yang sahih di berita RTM, RTM terus unggul. Berita perdana edisi Rabu 29 September 2021. Saya Fakil Hidayat Ghazali. Dan saya Hazel Desmond. Terima kasih kerana memilih berita perdana. Kita saksikan paparan utama malam ini. Lembah Klang dan Melaka beralih ke fasa 3, manakala Kedah ke fasa 2 PPN mulai 1 Oktober. JPN sahkan tidak berlaku sebarang kebocoran maklumat dalam pangkalan data peribadi My Identity. Assalamualaikum, salam sejahtera. Berkuat kuasa Jumaat ini, 1 Oktober, Lembah Klang yang meliputi Kuala Lumpur, Putrajaya dan Selangor serta Melaka akan beralih ke fasa 3 Pelan Pemulihan Negara PPN. Manakala Kedah pula akan beralih ke fasa 2 PPN. Bermakna tiada lagi negeri berada di fasa 1 di seluruh negara. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dalam satu kenyataan memaklumkan mesyuarat jawatankuasa khas pengurusan pandemik hari ini bersetuju untuk membenarkan peralihan fasa bagi negeri-negeri terlibat setelah mengambil kira penilaian risiko semasa oleh Kementerian Kesihatan dan Majlis Keselamatan Negara. Beliau turut mengumumkan tiga kelonggaran baharu. Majlis rasmi kerajaan dan swasta termasuklah perasmian dan bengkel dibenarkan di negeri fasa 2 dan fasa 3 dengan syarat tetamu telah lengkap vaksinasi dan kapasiti 50% ruang premis, manakala 100% kapasiti penuh bagi negeri fasa 4. Bagi individu yang belum divaksin, mereka perlu menjalani pre-event test menggunakan kit ujian kendiri sebelum hadir dengan disaksikan penganjur atau pengesahan daripada pengamal perubatan. Turut dibenarkan pembukaan sektor latihan kemahiran dan pusat latihan industri termasuk kolej vokasional, TVET dan sebagainya di semua fasa dengan mematuhi SOP ditetapkan. Keputusan itu selaras dengan pembukaan Institut Pengajian Tinggi berkuat kuasa 15 Oktober ini. Kehadiran penonton atau penyokong ke tempat perlawanan sukan dan rekreasi di negeri fasa 2, 3 dan fasa 4 turut dibenarkan sama ada sebelum, semasa dan selepas acara diadakan. Individu tersebut perlu menerima vaksinasi lengkap, memakai pelitup muka sepanjang perlawanan dan tiada aktiviti makan minum sepanjang berada di stadium. Individu bawah umur 18 tahun tidak dibenarkan untuk menonton perlawanan di tempat acara sukan berlangsung. Jabatan Pendaftaran Negara JPN mengesahkan tiada kebocoran maklumat dalam pangkalan data peribadi My Identity. Menurut Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin, siasatan dalaman JPN juga mendapati tiada sebarang kes seperti demikian yang pernah berlaku sebelum ini. Jelas beliau, JPN telah membuat laporan polis pada 27 September lalu dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM sehari selepas itu bagi membolehkan siasatan segera dijalankan. Kedian juga akan memastikan semua agensi selepas ini yang menggunakan data My Identity ini daripada JPN segera mengambil langkah yang lebih ketat supaya langkah keselamatan yang tinggi dan sentiasa mematuhi polisi penggunaan My Identity bagi mengelakkan kebocoran data daripada dicerobohi oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Beliau berkata demikian selepas majlis watikah pelantikan Ketua Polis Negara di Ibu Pejabat Polis Bukit Aman. Isnin lalu, JPN telah mengesan satu post di forum dalam talian yang memaparkan satu dakwaan wujudnya penjualan data rakyat Malaysia daripada LHDN melalui perkongsian sistem My Identity milik JPN.
Data itu didakwa berjumlah 4 juta yang mengandungi maklumat kelahiran rakyat Malaysia tahun 1979 hingga 1998 dan ditawarkan untuk jualan dengan harga 0.2 Bitcoin bersamaan RM35,495. Datuk Seri Hamzah turut memaklumkan khidmat Datuk Seri Akril Sani Abdullah Sani sebagai Ketua Polis Negara akan dilanjutkan selama 2 tahun secara kontrak selepas beliau bersara wajib awal bulan depan. Pelantikan yang berkuat kuasa pada 4 Oktober sehingga 3 Oktober 2023 telah mendapat perkenan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan atas nasihat Perdana Menteri. Saya yakin dengan pelantikan ini, ia dapat memberi semangat kepada semua pegawai-pegawai dan anggota untuk terus bekerjasama dengan IGP yang kita semua sedia maklum akan juga melakukan sesuatu yang terbaik untuk negara. Datuk Seri Akril Sani dilantik sebagai Ketua Polis Negara ke-13 pada 4 Mei lalu menggantikan Tan Sri Abdul Hamid Bado yang tamat kontrak perkhidmatan. Projek naik taraf kediaman rasmi Perdana Menteri di Kompleks Seri Perdana Putrajaya dilaksanakan berikutan usianya mencecah 22 tahun dan mengalami banyak kerosakan. Menerusi satu kenyataan media, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad menjelaskan projek itu diluluskan pada 19 Mac tahun ini. Kerja baik pulih bermula pada 29 Mac lalu dan dijangka siap pada 7 Disember depan. Mengikut skop Jabatan Kerja Raya JKR, kos keseluruhan projek baik pulih dan pengubahsuaian itu sebanyak RM38.5 juta. Ini termasuk penggantian sistem pendawaian elektrikal dan kebocoran bumbung Kompleks Seri Perdana. Kerja baik pulih kini mencapai 74% kemajuan. Datuk Dr. Abdul Latif menjelaskan perkara itu bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Pokok Sena, Datuk Mahfuz Omar, mengenai status projek naik taraf Kompleks Seri Perdana. Meskipun Mahkamah Syariah mempunyai bidang kuasa yang eksklusif dan tersendiri di setiap negeri, ia bukan penghalang untuk bergerak secara bersama atas semangat keluarga Malaysia yang meletakkan kepentingan masyarakat dan rakyat di tempat utama. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, institusi kehakiman syariah juga perlu terus proaktif meneroka norma perkhidmatan baharu. Dan ini selaras tuntutan Islam yang menggariskan dengan jelas objektif utama syariah atau makasid syariah yang perlu mendasari setiap polisi dan dasar. Atas keperluan itu, Perdana Menteri mahu pegawai syariah sentiasa menghayati konsep keluarga Malaysia serta bertanggungjawab memastikan hukum syarak dilaksanakan dengan adil dan saksama dengan meletakkan standard yang tinggi dalam melaksanakan usaha keadilan Islam. Bud adalah penting dalam memberi garis panduan kepada pemerintah atau kerajaan dalam urusan membentuk sebarang polisi ke atas rakyatnya. Justru, saya ingin menyarankan agar institusi kehakiman syariah khususnya di Malaysia untuk terus proaktif dalam meneroka norma perkhidmatan baru yang lebih efektif. Ini termasuklah memanfaatkan teknologi komunikasi jarak jauh dalam penyampaian perkhidmatan di mahkamah-mahkamah syariah. Perdana Menteri berkata demikian ketika merasmikan Persidangan Kehakiman Syariah Antarabangsa PKA 2021 secara maya. Persidangan anjuran Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia dengan kerjasama Kerajaan Negeri Melaka dan beberapa agensi berkaitan itu berakhir esok. Dewan Rakyat hari ini diberitahu beberapa rancangan naik taraf akses internet di Sarawak telah diatur. Antaranya meningkatkan kadar liputan internet 4G di negeri itu yang kini berada pada tahap 80.84%, lebih rendah berbanding tahap purata nasional 94%. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, antara kawasan yang menjadi tumpuan ialah Julau yang mempunyai liputan 4G hanya 27.34%. Ini termasuk membina 47 menara telekomunikasi baharu dan menaik taraf 38 stesen pemancar.
hormat, telah disiapkan perancangan untuk membina menara baru. Terpaksa dibina lebih banyak menara baru, iaitu sebanyak 47 menara baru. Di samping itu, Yang Berhormat, di kawasan Yang Berhormat juga sebanyak 38 stesen yang telah dinaik tarafkan, 3 telah siap dan 35 lagi sedang kita laksanakan. Secara keseluruhan, sehingga kini 74 tapak menara telekomunikasi telah siap dan 1,651 stesen pemancar telah dinaik taraf di Sarawak. Selain itu, 47,223 premis tersedia gentian optik juga telah siap dibina. Tan Sri Anwar menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Julau, Larry Soon. Dalam perkembangan lain, Tan Sri Anwar memaklumkan beliau akan menyerahkan dokumen bertulis kepada semua ahli parlimen supaya mereka dapat mengetahui perkembangan pelan jalinan digital negara jendela di kawasan masing-masing. Ini selaras dengan hasrat kerajaan untuk meningkatkan kelajuan internet di seluruh negara. Ingin memastikan menjelang tahun akhir tahun hadapan, liputan 96.9% mestilah 4G dengan tahap kelajuannya antara daripada 25 sekitar 24-25 megabyte per second sekarang kepada kira-kira 35 megabyte per second. Jadi itu benchmark yang telah kita tetapkan untuk seluruh negara. Jadi kita harap dengan siapnya projek jendela fasa 1 sekurang-kurangnya, jadi masalah yang berhormat bangkitkan itu boleh diatasi. Menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Hulu Rajang, Datuk Wilson Ugak Kumbong, Tan Sri Anwar berkata hampir 90% liputan internet di Sabah adalah berasaskan 2G. Justru kerajaan akan memastikan kelajuan internet di kawasan liputan 2G dan 3G akan dipertingkat, terutamanya di kawasan pedalaman. Beliau meminta ahli-ahli parlimen supaya bertemu beliau sekiranya terdapat aduan berkaitan liputan jalur lebar di kawasan parlimen mereka. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur melepas dan membebaskan Ahli Parlimen Pontian Datuk Seri Ahmad Maslan daripada dua pertuduhan gagal mengisytiharkan RM2 juta yang diterima daripada Datuk Seri Najib Tun Razak kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri dan memberi pernyataan palsu kepada SPRM. Keputusan dibuat setelah beliau membayar kompaun mengikut Seksyen 92-1 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 sebanyak RM1.1 juta semalam. SPRM dalam kenyataannya memaklumkan Datuk Seri Ahmad sebelum ini pernah ditawarkan kompaun pada Oktober 2019 namun memilih untuk dibicarakan. Semasa tempoh perbicaraan berjalan, beliau telah mengemukakan representasi dan bersetuju untuk membayar kompaun. Jelas SPRM, kompaun merupakan satu tindakan punitif terhadap mana-mana individu terlibat. Ia juga satu bentuk pemulangan aset di bawah Amlat FPUAA 2001. Seramai 19.91 juta individu atau 85.1% daripada populasi dewasa negara ini sudah lengkap vaksinasi setakat semalam. Manakala 329,722 dos vaksin diberikan semalam menjadikan kumulatif pemberian vaksin 43.028 juta dos. Kita ikuti data harian dan kumulatif vaksinasi mengikut negeri. Jumlah kes baharu COVID-19 hari ini 12,434, meningkat 1,102 kes daripada 11,332 kes semalam. Berikut statistik kes harian COVID-19 mengikut negeri.
Olive House anjur kempen Love Your Heart tingkat kesedaran penjagaan jantung. Paparannya seketika nanti. Rindu untuk melancong? Nikmati panorama keindahan Langkawi dan alami impian percutian yang mempesonakan. Jom ke Langkawi, semuanya ada di sini. Susah beratur panjang dekat sana. PBT Pay. Mak masuk je website, login, lepas tu bayar. Settle. Nadia buatkan untuk Mak, boleh? Boleh, Mak. Kasihan. Dengan PBT Pay, semuanya jadi mudah dan cepat. Agenda Nasional Malaysia Sehat atau ANMS bermaklumat menjadikan rakyat Malaysia sehat sejahtera melalui Teras 1, promosi pembudayaan hidup sehat. Memupuk budaya hidup sehat dengan meningkatkan literasi kesehatan rakyat. Teras 2, perkhidmatan kesejahteraan kesehatan. Memudahkan rakyat akses kepada fasiliti dan perkhidmatan kesejahteraan kesehatan. Teras 3, kawalan kesihatan kendiri. Rakyat diperkasa dalam penjagaan kesihatan kendiri untuk pencegahan penyakit. Teras 4, kebersihan persekitaran. Memupuk budaya kebersihan persekitaran untuk kesejahteraan kesihatan rakyat. Seperti biasa, kita ikuti harga runcit petrol dan diesel berkuat kuasa tengah malam ini hingga 6 Oktober. Sektor peladangan minyak sawit mengalami kekurangan kira-kira 75,000 tenaga buruh berikutan kekangan pengambilan pekerja asing kesan pandemik COVID-19. Pengarah Bahagian Sains Alam Sekitar dan Kemapanan Majlis Minyak Sawit Malaysia MPOC Dr. Ruslan Abdullah menyatakan proses penuaian sawit memerlukan tenaga mahir yang mempunyai kepakaran dalam memilih buah yang tepat dan berkualiti. The oil palm industry is very labor dependent, especially in terms of the harvesting. So to date, we still have got no machinery that can assist us in terms of harvesting. So it's being done by it has to be done manually. A lot of our workers, in terms of shortages, are the harvesters. Okay, and this requires some skill, because if you do not have skilled workers, the harvesters will be harvesting unripe fruits. So when you harvest unripe fruits, you're talking about losses. Beliau mengulas perkara itu pada webinar peladangan anjuran MIDF Research. Seterusnya, Saim Darby Property Berhad dan pakar logistik Asia Pacific Logos Property bakal menubuhkan syarikat usaha sama bagi mewujudkan platform pengurusan dana sektor logistik serta perkhidmatan pembangunan. Menerusi usaha sama berkenaan, Saim Darby Property akan memperoleh 51% pegangan, manakala baki 49% dikuasai Logos Property. Pengarah Urusan Kumpulan Saim Darby Property, Dato' Azmir Merikan berkata syarikat tersebut akan dijenamakan sebagai Industrial Joint Venture Holdings Private Limited. Saim Darby Property, the whole idea is to shift to have more, to increase its recurring income. Right, so our target is to evolve this so that at the end of the day we've got 50% of our income comes from recurring.
as also as part of us transforming to become a moving from just a property developer to become a real estate development company. Dato' Azmi berkata demikian pada sidang media mengenai kerjasama strategik bersama Logos Property secara maya. Seminggu, dua minggu lebih. Jebal, kurang selera makan, berpeluh pada waktu malam, susut berat badan, batuk berdarah. Jika anda mengalami batuk lebih dua minggu, kurang selera makan, susut berat badan, demam, berpeluh di waktu malam dan batuk berdarah, TB boleh menyebabkan kematian jika tidak dirawat. TB boleh menyebabkan kematian jika tidak dirawat. Jom klik hasil. Wira nak kongsikan hasil kutipan cukai adalah penting untuk pembangunan negara. Hasil kutipan cukai ini merupakan sebahagian daripada bantuan berterusan kerajaan kepada seluruh rakyat Malaysia. Realitinya, semua bantuan kepada rakyat Malaysia dapat diteruskan kerana kita semua bertanggungjawab kepada negara. Jom kita bayar cukai. Jom klik hasil. Bagi meningkatkan kualiti dan gaya hidup sehat rakyat Malaysia, syarikat OHR Marketing Senyum Berhad atau Olive House mengadakan kempen Love Your Heart bagi menyokong sambutan Hari Jantung Sedunia anjuran Yayasan Jantung Malaysia. Menerusi sumbangan RM40,000, kerjasama ini diteruskan untuk tahun ketiga sejak 2019. Menurut Presiden Afiat Group, Aidil Azwan Zainuddin, Olive House telah merangka pelbagai aktiviti bagi meningkatkan kesedaran penjagaan jantung terutamanya kepada mereka yang berdepan masalah kesihatan selepas dijangkiti COVID-19. Antaranya program Walk, Run, Ride yang mengajak orang ramai melakukan aktiviti fizikal termasuk berjalan, berlari dan berbasikal. Segmen Bual Bicara mengenai penjagaan jantung turut akan bersiaran di 14 stesen radio RTM sepanjang kempen berlangsung. Okay, untuk tahun ini bersama dengan Yayasan Jantung Malaysia, kita melaksanakan kempen yang disebut sebagai Walk, Run and Ride yang menitik beratkan tentang soal pergerakan fizikal yang mengajak masyarakat untuk melaksanakan aktiviti sempena Hari Jantung Malaysia, yang mana kempen itu juga kita memberikan hadiah kepada orang ramai iaitu dengan sepasang t-shirt untuk menunjukkan solidariti ataupun kebersamaan dalam proses untuk Hari Kempen Jantung Malaysia. Dan dalam usaha itu juga aktiviti lain yang kita laksanakan adalah kita menyediakan jemputan-jemputan daripada tokoh-tokoh seumpama daripada KPJ Hospital, daripada Hospital UiTM untuk berkongsi dengan masyarakat tentang bagaimana kaedah untuk penjagaan jantung dan bagaimana untuk memastikan jantung kita ini dapat dipelihara dengan sebaik mungkin. Kempen Love Your Heart selama setahun turut menyediakan pelbagai hadiah menarik kepada peserta yang mengambil bahagian. Sementara itu, pengerusi Yayasan Jantung Malaysia, Profesor Dato' Dr. Al Jafri Abdul Majid menzahirkan penghargaan atas sumbangan Olive House kepada masyarakat.
Olive House telah membuat apa ni dia punya corporate social responsibility dengan cara indirect lah, dengan menolong kita supaya kita boleh dapat menjalankan program-program kita. Sebagai tanda solidariti kepada petugas Barisan Hadapan Kesihatan, Yayasan Ikhlas dengan kerjasama Permodalan Nasional Berhad PNB dan iMedic menyalurkan sumbangan kepada Hospital Sultanah Bahiyah HSB Alustar dan Hospital Sid Kedah. 5,000 set peralatan pelindungan diri PPE, 2,000 set pelitup separuh muka dan 2,000 set pelindung muka melibatkan peruntukan RM198,000. Sumbangan kepada HSB disampaikan pengerusi Yayasan Ikhlas, Profesor Dr. Zainul Rashid Zainuddin petang semalam. Kesemua peralatan dibuat oleh ibu tunggal dan mereka yang kehilangan pekerjaan sepanjang tempoh perintah Kawalan Pergerakan. Sehingga kini, Yayasan Ikhlas telah membelanjakan RM3.24 juta bagi menghulurkan sumbangan peralatan kepada Jabatan Kesihatan di Selangor, Sabah, Sarawak, Negeri Sembilan, Pulau Pinang dan Kedah. Ini merupakan sumbangan daripada orang ramai dan khususnya pada kali ini adalah sumbangan pada Permodalan Nasional Berhad yang telah menyumbang sebanyak RM1.44 juta. Sebanyak 224,000 kos barang ini telah diagihkan ke Jabatan Kesihatan Negeri Pulau Pinang semalam. Hari ini kita mengagihkan hampir 200,000 jumlahnya ke Negeri Kedah iaitu Hospital Sultanah Bahiyah dan kemudian Hospital Sikh, dan bakinya akan kita agihkan lagi ke Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan, Jabatan Kesihatan Negeri Johor dan juga Negeri Perak. Keprihatinan Yayasan Ikhlas amat dihargai kerana peralatan yang disumbangkan sangat diperlukan pihak hospital. So, semua item-item ni adalah kritikal yang memang kita perlukan di hospital. Jadi kita sangat-sangat menghargai usaha NGO seperti Yayasan Ikhlas dan juga Perbandaran Nasional Berhad dalam menyumbang item-item ini kepada hospital, membuatkan kita rasa dihargai. At least macam frontliner tidak kesorangan lah, kita dapat support daripada orang lain juga dalam memerangi wabak COVID-19 ni lah. Dalam pada itu, Yayasan Ikhlas mengalu-alukan lebih banyak sumbangan daripada rakyat Malaysia untuk disalurkan kepada petugas Barisan Hadapan Kesihatan. Kita berhasrat untuk meneruskan projek ini untuk tempoh 3 bulan yang akan datang sehingga ke bulan Disember. Walaupun kadar kes baru COVID semakin menurun perlahan-lahan, tetapi wabak ini masih jauh daripada kesudahan. Jadi kita memberi peluang kepada para dermawan di luar sana, sama ada di kalangan orang ramai dan juga badan-badan korporat, untuk sama-sama menyumbang bagi menjayakan projek tabung Wira COVID Yayasan Ikhlas agar kita boleh meneruskan projek ini bagi meringankan beban yang dihadapi oleh anggota barisan depan, terutamanya anggota kesihatan dan anggota perubatan Kementerian Kesihatan. Ada berita kurang menggembirakan untuk sukan angkat berat negara. Baik, kita teruskan dengan laporan sukan bersama rakan penyampai Nazri Fahmi. Nazri. Skuad angkat berat kebangsaan dibubarkan. Aksi LTDA kembali pada tahun depan.
Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Kita mulakan dengan perkembangan sukan angkat berat. Skuad angkat berat kebangsaan dibubarkan berkat kuasa 1 November depan. Perkara itu diumumkan Presiden Persekutuan Angkat Berat Malaysia PABM Dato' Ayub Rahman susulan kes doping membabitkan dua atletnya baru-baru ini. Menurut Dato' Ayub, keputusan drastik tersebut diambil akibat muak dengan kes doping membabitkan atlet angkat berat. Keputusan membubarkan skuad kebangsaan itu dibuat hasil mesyuarat jawatankuasa kerja Majlis Sukan Negara MSN yang diadakan pada 20 September. Pembubaran ini akan melibatkan semua jurulatih dan atlet kebangsaan. Semua jurulatih dan atlet kebangsaan akan diberikan notis selama satu bulan bermula 1 Oktober ini, sebelum pembubaran dikuatkuasakan pada 1 November. Pembubaran membabitkan 4 jurulatih dan 13 orang atlet. Pemenang pingat emas Sukan Commonwealth Gold Coast Azroy Hazawafi Izzah Ahmad berdepan penggantungan maksimum 4 tahun selepas didapati positif anabolik steroid pada ujian yang dilakukan Jun lalu. Azroy bagaimanapun mengakui silapnya apabila dia diuji positif bahan terlarang bagi tujuan mengurangkan rasa sakit di bahagian lututnya. Atlet yang baru diserap ke skuad kebangsaan Muhammad Ikram Haikal Muhammad Zuhari juga didapati positif bahan terlarang. Jika sabit kesalahan, mereka bakal dikenakan hukuman penggantungan maksimum 4 tahun. Untuk rekod, tahun lalu PABM digantung daripada menyertai sebarang aktiviti Persekutuan Angkat Berat Antarabangsa IWF selama setahun bermula 1 April 2020 hingga 1 April 2021 selain semua atlet angkat berat tidak dibenarkan untuk menyertai Sukan Olimpik Tokyo 2020. Susulan daripada pembubaran tersebut, PABM akan membuat pemilihan semula atlet untuk dimasukkan ke dalam skuad kebangsaan baharu. Skuad yang dibentuk itu nanti akan memfokuskan kepada persediaan ke Sukan Commonwealth 2022 di Birmingham, England. Tapi sebenarnya kita telah mendaftarkan beberapa orang sebelum ini, sebelum pembubaran dan sebagainya, kerana kita dah merancang untuk Sukan Commonwealth yang akan datang. Maka atlet-atlet yang telah kita daftarkan dalam way about itu akan diteruskan untuk mendapatkan poin-poin dalam sesi kelayakan ke Sukan Commonwealth. Ada lebih kurang 3 hingga 4 atlet itu akan kita hantar. Ini adalah merupakan squad, kita terpaksalah kita sebutkan ad hoc, sehingga kita tumbuhkan satu lagi squad kebangsaan yang baru. Dua kejohanan kelayakan ke Commonwealth akan diadakan pada penghujung tahun ini, iaitu kejohanan Asia yang belum diputuskan lokasinya dan satu lagi di Tashkent, Uzbekistan. Pada edisi Commonwealth lalu di Gold Coast, skuad angkat berat negara meraih dua pingat emas masing-masing menerusi Muhammad Azni Bidin dan Azroy Hazawafi Izhar Ahmad. Jelajah berbasikal tertua di Asia Tenggara Letu Dilengkawi LTDL kembali pada tahun hadapan selepas ditangguhkan akibat pandemik COVID-19 tahun ini. Walau bagaimanapun, Menteri Belia dan Sukan Dato' Sri Ahmad Faizal Azumah menjelaskan penganjur sebelum ini, Human Voyage Sdn Bhd, masih belum menyatakan hasrat untuk menjadi penganjur untuk edisi ke-26. Human Voyage masih mempunyai kontrak untuk satu tahun lagi selepas menjadi penganjur untuk dua edisi pada tahun 2019 dan 2020. Maka pada tahun hadapan saya tak dapat makluman daripada beliau sama ada dia nak teruskan ataupun dia nak serah kontrak itu. Tetapi as far as we concerned at this point, ianya akan diteruskan pada tahun hadapan. Tetapi kalendernya akan ditetapkan oleh pihak UCI. Sejak diperkenalkan pada tahun 1996, perlumbaan berprestij ini kebiasaannya akan berlangsung pada bulan Februari hingga Mac. Edisi Jubli Perak tahun lalu menyaksikan Sabah dan Sarawak kembali menjadi sebahagian daripada laluan dengan pasukan Sapura Cycling menjadi pasukan tempatan pertama muncul juara keseluruhan. Sementara itu, Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu memberitahu laporan jawatan kuasa siasatan dalaman berkaitan pembatalan penyertaan dan kemenangan atlet Paralimpik negara Muhammad Ziad Zulkifli di Sukan Paralimpik Tokyo 2022 akan diketahui selepas 8 Oktober depan. Nah, saya dimaklumkan satu tarikh telah pun ditetapkan 4 to 8. Jadi maknanya selepas 8 hari bulan itu tentunya
jawatankuasa ini telah pun boleh compile satu laporan kepada pihak kementerian, dan daripada laporan itu barulah kita boleh maklumkan kepada orang ramai tentang apakah tindakan-tindakan yang akan kita buat. Beliau bercakap demikian pada sidang media selepas lawatan rasminya ke Majlis Sukan Negara MSN. Berkenaan kes doping membabitkan atlet angkat berat, Dato' Sri Ahmad Faizal menambah proses pendengaran kes agensi anti-doping Malaysia ADAMAS akan dibuat pada 18 Oktober depan. Siri Jelajah United Kingdom 2021, pasukan hoki kebangsaan selepas memulakan aksi persahabatan pertama dengan keputusan seri tentang kelab hoki All Georgians pada ahad lalu, kali ini skuad negara tumpah 1-2 kepada Surbiton HC. Dalam aksi yang berlangsung di Stadium Kelab Surbiton Hoki itu, pasukan tuan rumah mengejutkan skuad Speedy Tigers apabila berjaya menjadikan gol seawal minit ke-22 dan 26 sekaligus mendahului perlawanan. Skuad kebangsaan berjaya memecah kebuntuan menerusi gol padang oleh Mohd Najib Abu Hassan pada minit ke-47. Percubaan demi percubaan dilakukan kedua-dua pasukan namun gagal dengan keputusan kekal memihak kepada tuan rumah. Bagi aksi seterusnya, skuad negara akan bertemu Clark Hampstead dan Westminster Hesse pada esok sebelum menentang Piston Hesse. Selepas itu, anak-anak buah Arusha Varaj akan meneruskan misi mengutip mata dengan perlawanan menentang Ireland, Wales dan Perancis. Aksi Sukan 29 September melabuhkan tiranya. Saya Nasib Amir Supreme. Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua bersama Fatih dan juga Hazel. Ya, sebelum berita perdana melabuhkan tirainya, ada cerita yang menarik dari Amerika Syarikat. Sebuah rumah di Rhode Island yang berhantu dan menjadi inspirasi filem The Conjuring pada tahun 2013 dibuka untuk jualan. Dan harga yang ditawarkan $1.2 juta bersamaan RM5.02 juta. Agensi Hartanah menyifatkan rumah ladang di kawasan seluas 3.5 hektar ini sebagai salah sebuah rumah berhantu paling terkenal di Amerika Syarikat. Rumah ini dikatakan dihantui roh Bathsheba Sherman yang tinggal di situ sekitar tahun 1800. Jennifer dan Corey Hansen membelinya pada tahun 2019 dengan harga $439,000. Ya, cerita itu menutup berita perdana edisi hari ini, 29 September. Ikuti program Inklusif bersama Menteri Kanan Pendidikan, Datuk Dr. Razi Jidin selepas ini. Mendepani pandemik COVID-19, marilah kita terus berganding bahu memulihkan negara. Kita semua keluarga Malaysia. Assalamualaikum. Salam sejahtera.